Salam sejahtera pelajar-pelajar JKB 101 Pengantar Sains Politik Diucapkan salam sejahtera Dalam bahagian ini kita akan tinjau ideologi politik Khususnya ideologi <coughs> khususnya ideologi konservatism Yang memang memainkan peranan yang begitu luas dalam politik antarabangsa dan juga dalam politik dalam negara di beberapa tempat yang kita akan tinjau kemudian. Sekarang kita lihat ideologi konservatif macam saya kata tadi, ideologi konservatif merupakan satu-satu yang bertentangan ya yang berpindin yang yang lebih kurang bertentangan dengan ideologi uh, liberalisme itu. Tadi kita telah lihat ideologi liberalisme. Kita lihat beberapa ciri liberalisme misalnya pemberian hak asasi kepada rakyat Uh, memperjuangkan perubahan dan sebagainya, ideologi konservatism merupakan satu ideologi yang muncul sebagai tindak balas kepada pergerakan ataupun perjuang uh, kepada perkembangan ya, sebagai tindak balas kepada pergerakan liberalisme terutamanya di abad penghujung abad ke-18, 19, ya. Dan Edmund Burke dalam buku Reflection on the revolution in france yang ditulis pada tahun 1790 a uh, mempopularkan uh, pemikiran konservatif uh, malah ramai kata ah padanlah ya ini jelasnya kalau terlalu liberal ini akan jadi ya dan sebagainya dalam karyahnya Burke telah mengkritik pergerakan liberalisme di negeri perancis ya terutamanya kerana liberalism berjaya menggulingkan atau menamatkan sistem raja tapi susulan kepada revolusi ini selama lebih kurang 10 tahun negara Perancis dalam keadaan huru-hara terutamanya di dewan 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 perundangan telah berlaku pelbagai ber, puak yang masing-masing bersaing satu sama lain dan mengakibatkan ketidakstabilan politik jadi dia telah dia telah saksikan apa yang berlaku di Perancis dan dia kata kalau terlalu liberal, kalau amalkan ideal liberal, ideologi liberal, liberal, apa yang akan ter apa yang akan terjadi adalah keadaan huru hara sahaja. Nyata sekali Burke tidak setuju dengan penggulingan corak pemerintahan raja di Perancis. Beliau yakin kepada perubahan yang reformis seperti yang telah berlaku di Britain misalnya. Dan dalam karyanya beliau telah juga menyatakan bahawa corak pemerintahan yang wujud selepas revolusi akan mengalami ketidakstabilan. Dan ini memang menjadi benar. Dan beliau juga telah kata dalam karyanya bahawa pemerintah akan lebih Uh, lebih tegas, lebih berkuku besi dari segi penguasaan hak asasi rakyat dan sebagainya. Ini memang terjadi ya. Jadi ramai orang tertarik dengan fahaman berg bahawa liberalisme itu tak bagus, lebih baik konservatisme. Beliau juga lebih meyakini corak pemerintahan yang berkesederhanaan terutamanya seperti yang berlaku di Britain beliau tidak begitu senang, tidak begitu selesa dengan pemerintahan Republik. Dia tidak yakin rakyat biasa akan berkeupayaan untuk menguruskan pemerintahan mereka nah, di sini Edmund Burke tak betul lah ya tapi bagaimanapun dia punya fokus adalah tentang peristiwa revolusi Perancis dan berdasarkan apa yang berlaku di Revolusi Perancis, dia telah kata, Okey, baik. Revolusi Perancis ini telah tukar corak pemerintahan raja, dan kesannya adalah keadaan pemerintahan ataupun corak pemerintahan yang mendatangkan ketidakstabilan dan keadaan huru-hara di negeri Perancis. Macam liberalisme, konservatif, ideologi konservatif juga tidak begitu jelas, ya apa yang konservatif pada satu puak mungkin liberal bagi satu lagi golongan yang tertentu. Jadi Levin Herbert Levin dalam buku dia Political Issue Debated telah menyenaraikan beberapa ciri konservatism. Yang pertama dia kata konservatism lebih utamakan ketertiban. Konservatism lebih hendakkan kestabilan dan um dan konservatisme ini merupakan satu fahaman satu penerimaan hakikat bahawa yang penting adalah ketertiban dan kesabilan daripada pemberian hak yang keterlaluan ya terlalu uh, pemberian hak yang liberal kepada rakyat beliau berpendapat bahawa manusia mesti bertamadun dan mesti menikmati kebebasan dalam suasana mengutamakan ketertiban dan kestabilan negara bagi ideologi konservatisme sesiapa sahaja yang mencabar peraturan undang-undang dan masyarakat susunan masyarakat yang sedia ada ataupun corak pemerintahan otoriti dan sebagainya mereka adalah menjejas kesejahteraan sesuatu masyarakat maupun temadun satu-satu negara. Yang kedua adalah pendapat bahawa manusia pada lazimnya bertabiat jahat. Ini telah dimajukan oleh Thomas Hobbes dalam karyanya Leviathan. Dia kata pada asasnya manusia itu jahat. Dia perlu, dia adalah manusia yang memang kalau dia manusia dia akan menjaga kepentingan pribadinya. Dan dia akan tidak kira kepentingan masyarakat. Jadi ideologi konservatism berpendapat bahawa manusia, sifat manusia itu semula jadi sifat manusia sifat manusia secara semula jadi ini yang mengutamakan tabiat pribadi yang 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 jaga yang yang sentiasa memperjuangkan kepentingan pribadi perlu dibendung ya oleh institusi negara. Jadi kalau berbanding dengan liberal yang kata tidak boleh ada sekatan yang ideologi konservatif, ideologi konservatif berpendapat bahawa manusia perlu dikenakan sekatan dalam bentuk undang-undang maupun amalan peraturan agama supaya dia tidak terlalu menjejas keselamatan bersama masyarakat. Nyata sekali pemegang ideologi konservatism mereka hendak tindakan-tindakan manusia dikawal supaya tidak menjejas keselamatan bersama, tidak menjejas hak asasi orang lain, tidak menjejas negara. Dan beliau berpendapat bahawa mereka kumpulan kumpulan konservatif berpendapat bahawa manusia tidak semestinya rasional. Kerap kali dia tidak rasional kerana dia mementingkan pribadinya lebih daripada yang lain. Kumpulan-kumpulan kumpulan agama misalnya, kumpulan kepentingan ekonomi misalnya, kumpulan kepentingan kelas misalnya. Mereka masing-masing mengutamakan kepentingan puak mereka. Maka mereka maka konservatif ini, mereka tidak setuju dengan tindakan revolusioner. Ya, mereka uh, lebih memilih, lebih suka, lebih inginkan perubahan secara ubah ansur, secara perlahan-lahan, secara berperingkat-peringkat dia tidak suka kepada tindakan revolusioner. Tadi kita telah lihat mereka hendak perubahan secara berubah ansur atau berperingkat-peringkat. Ciri yang keempat, di mana gulungan konservatif inginkan perubahan yang diuruskan secara sederhana. Jadi kalau kita lihat gulungan liberalis, mereka hendak meloncat mencapai satu-satu wawasan. Tapi gulungan konservatif mereka kata kita buat secara sederhana ya um. mereka inginkan ya mereka syorkan, mereka memperjuangkan dasar-dasar yang moderate ya tidak terlalu loncat tidak terlalu uh, ingin mencapai wawasan yang besar-besar tidak mereka kata uh, mai kita buat mari kita buat mari kita amalkan dasar-dasar yang akan datang kesannya secara berperingkat-peringkat oleh kerana kita lihat di Britain dan juga di Perancis dan sebagainya di mana pada amnya golongan konservatif adalah golongan yang pro kerabat diraja, pro bangsawan, maka ini sudah menjadi satu kesinambungan atau satu nilai berterusan di kalangan golongan konservatif. Mereka lebih meyakini sistem pemerintahan raja dan mereka lebih yakini Cara pemerintahan dikuasai oleh golongan aristokrasi ataupun bangsawan. Konservatif, konservat, uh, ideologi konservatif lebih memelihara, lebih ber, memperjuangkan, lebih mengutamakan golongan status golongan uh, kelas atasan ataupun golongan kelas uh, golongan aristokrasi. Dia punya kepentingan di, di, dijaga. Kita lihat. Di Britain misalnya, begitu lama perjuangan untuk memperkenalkan dan meneruskan kuasa gulungan uh, aristokrasi, gulungan, uh, gulungan tuan tanah, terutamanya di dalam Dewan Perundangan uh, di mana segala dasar yang dibuat oleh Dewan Rakyat ataupun House of Commons mesti mendapat lulusan House of Lords. Sehingga tahun 19... Uh, sehingga... Uh, sehingga awal abad ke-20-an memang dewan perundangan atas ataupun House of Lords sentiasa sekat uh, dasar beberapa banyak dasar yang dimajukan oleh House of Lords tapi ini telah ditamatkan dengan satu akta yang diluluskan yang telah mengurangkan kuasa dewan perundangan atas ataupun House of Lords ya dan bagaimanapun kita lihat golongan kons golongan konservatif uh, berpendapat Mempertahankan unsur-unsur tradisional khususnya di mana harta, status, cara hidup gulungan atasan uh, di, dianggap sebagai satu uh, darjat atau satu syarat yang perlu dilindung, dijaga dan sebagainya Faktor yang kelima adalah di mana gulungan konservatif setuju dengan corak pemerintahan yang sedia ada Malah mereka ingin kekalkan Sistem pemerintahan yang sedia ada Misalnya di Britain Sistem Raja, di Perancis Sistem uh, Liberal Demokrasi Dan sebagainya uh, Misalnya di Amerika Syarikat Kita ada Parti Republican Yang dikuasai oleh gulungan konservatif dan sebagainya Mereka nak kekal uh, Kuasa Ataupun uh, Gulungan orang putih ya, Kepentingan kaum uh, kulit putih sebagai kepentingan yang perlu dijaga dan sebagainya. Uh, oleh kerana demikian, oleh kerana mereka nak kekalkan sistem yang sedia ada dan tidak mahu bermusuhan, tidak uh, malah menyokong sistem pemerintahan yang sedia ada, maka kita boleh juga anggap mereka sentiasa bertentangan dengan golongan liberal, uh, malah kerap kali golongan konservatif anggap golongan liberal sebagai musuh utama mereka dan mereka rasa golongan konservatif rasa banyak perjuangan liberal ini telah memusnahkan atau telah merendahkan martabat negara dan perlulah golongan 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 liberal disingkir. Walaubagaimanapun kita lihat pada hari ini golongan konservatif masih kuat masih memajukan ciri-ciri tradisional, mempertahankan corak pemerintahan yang tradisional, memperjuangkan ketertiban, kestabilan dan sifat dan dan mengatakan bahawa manusia perlu dibendung kerana mereka terlalu liberal, terlalu tidak ikut peraturan dan sebagainya. Memang mana-mana masyarakat pun kita akan lihat ada unsur conservatism. Uh, tapi yang yang berlaku juga satu fenomena yang berlaku dalam 20 tahun kebelakangan ini adalah bahawa wujudnya satu fahaman neo conservative. Yang me, satu masa dahulu liberal yang mendapat sokongan yang kuat, uh, tapi hari ini pendapat liberal ini pendapat konservatif ini uh, makin lama mendapat perhatian ramai orang. Uh, ramai yang berpendapat bahawa nilai-nilai tradisional itu perlu dijaga terutamanya keluarga nilai perkahwinan cara peraturan dibuat perlu diutamakan kestabilan pemerintahan perlu utamakan dasar-dasar pembangunan secara berkesinambungan dan sebagainya ini semua merupakan satu penerimaan bahawa konservatif itu masih valid masih uh, merupakan satu ideologi yang hidup ya yeah? dan memang golongan liberal pun sedar bahawa mereka tidak boleh menaju mem, uh, tidak boleh menaja uh, liberalisme yang keterlaluan perlu ada sekatan kepada yang liberalisme manakala golongan konservatif lebar berpendapat menerima hakikat bahawa di samping lebih banyak hak diberikan, lebih banyak kebebasan diberikan, perlu juga diutamakan pembangunan perlu juga diutamakan kesinambungan pemerintahan dan sebagainya. Kau yang jelas nampak dengan perubahan zaman adalah bahawa ideologi konservatism juga menerima hakikat bahawa yang penting yang lebih perlu diutamakan adalah pemerintahan yang stabil yang berstruktur dan sebagainya. Mereka juga mengakui bahawa hak asasi rakyat tidak boleh disekat tidak boleh diceroboh tidak boleh dikurangkan kurangkan ya memang ia penting dan bila dia kata kebebasan itu berarti kebebasan untuk menjalankan pelbagai perusahaan perdagangan dan sebagainya jadi perlu ada satu um, satu kompromilah satu, satu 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 macam tolak ansur ya di samping terima liberalisme unsur-unsur liberalisme Liberalism ini perlu perlu di di sesuaikan ya perlu disekat demi kepentingan bersama demi kepentingan kestabilan politik dan demi kepentingan memajukan ekonomi dan sebagainya. Kita lihat di kebanyakan negara barat dan juga di negara Jepun misalnya golongan konservatif juga dapat perhatian. Juga juga mendapat sokongan parti-parti yang bercorak konservatif juga dapat sokongan dalam pilihan raya. Ini adalah, ini adalah kerana parti-parti yang memperjuangkan liberalisme dan golongan yang memperjuangkan liberalisme tidak mencapai matlamat-matlamat yang diinginkan, iaitu, ma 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 iaitu harap manusia akan menjadi lebih baik. Dari segi kerohanian dan sebagainya ini tidak berlaku, ya. Jadi apa yang jelas berlaku adalah satu kesedaran bahawa konservatifisme ini memang mempunyai beberapa unsur yang baik dan terlalu uh, memperkenalkan corak-corak berdasar kebajikan itu juga membebankan ekonomi. Itu sebab kita lihat di banyak negara dasar-dasar uh, kebajikan Kini sedang diperhatikan ya, mana boleh Kerajaan telah potong peruntukan Misalnya di Britain Satu masa dahulu Universiti-universiti diuruskan oleh Kerajaan pemerintah, pemerintah Pemerintah yang uruskan Hari ini mereka kata Kita tak cukup wang You uruskan Universiti-universiti ha? Tolong uruskan Gaji Tolong uruskan pembangunan Dan cari pelajar ha? Kenakan seberapa banyak Uh, uh, yuran yang boleh dan sebagainya. Ini berlaku di Britain ya, khususnya, terutamanya uh, dalam masa-masa Kemelesetan ekonomi macam ini banyak dasar-dasar uh, di, di uh, dasar-dasar bercorak kebajikan di, di, diperhatikan. Uh, di Perancis pun dasar-dasar uh, yang nak tarik balik, uh, uh, tarik balik. Pension misalnya tarik balik pension pekerja-pekerja atau mengurangkan pension pekerja-pekerja dan sebagainya ini juga tidak disenangi oleh golongan buruh dan memang ini akibatkan uh, presiden sakorsi tidak menang pilihan raya yang lepas itu uh, di Amerika Syarikat juga banyak dasar-dasar yang diperkenalkan uh, masih uh, sedang diperhatikan ya terutamanya dasar yang memberi uh, jaminan kesihatan kepada golongan yang berpendapatan rendah ini juga uh, tidak disetujui oleh parti konservatif iaitu parti republikan berbanding dengan parti demokrat yang sokong dasar uh, uh, kebajikan kepada golongan uh, berpendapatan rendah. Dan alasan yang selalu dikatakan kalau semua subsidi diberikan rakyat akan jadi malas ya dia tidak akan menunjuk ini uh, apa insentif, ya tidak mempunyai insentif untuk bekerja secara sungguh-sungguh ya. Golongan konservatif juga tidak setuju dengan beberapa banyak dasar yang diperkenalkan untuk menyameratakan masyarakat terutamanya uh, di Amerika Syarikat. Misalnya, misalnya hak yang hak samarata yang diberi kepada golongan minoriti seperti kulit hitam maupun uh, golongan Hispanic ini tidak disenangi oleh golongan konservatif ya mereka telah rasa bahawa uh, pemberian keistimewaan kepada golongan-golongan yang yang bawahan ini uh, tidak sepatutnya dilakukan ya apa yang mereka suka adalah biar mereka usaha sendiri biar mereka maju sendiri eh, supaya lambat laun mereka akan mencapai setara tapi ini tidak mungkin ya memandang masyarakat itu berlapis dan sekatan-sekatan yang pernah uh, Setakat ini diperkenalkan kepada golongan yang berpendapatan rendah ini seperti yang saya katakan tadi apa yang kita nampak pada hari ini adalah satu uh, nak kata pertemuan bukan ya macam satu uh, penerimaan bahawa konservatif perlu mempunyai unsur liberal dan orang liberal orang yang berfahaman liberal perlu juga berkonservatif ya jadi masing-masing Uh, bersetuju bahawa mereka perlulah mencari jalan pertengahan ya liberal menjadi konservatif uh, liberal yang terima idea konservatif dan konservatif yang terima idea liberalism oleh kerana kedua-dua ideologi ideologi liberalism bercorak konservatif manakala konservatif yang bercorak liberal kita dapat satu keadaan di mana uh, kebanyakan parti politik yang dulunya konservatif sekarang memperjuangkan isu-isu yang bercorak liberal dan parti-parti yang liberal pula di samping memperjuangkan hak asasi, hak uh, kemudahan bagi orang golongan berpendapatan rendah dan sebagainya, mereka juga memperjuangkan uh, mengatakan bahawa perlu ada sekatan-sekatan tertentu. Apa yang kita saksikan di seluruh Erop Eropa maupun di Britain maupun di Amerika Syarikat adalah perbezaan dasar dari segi perjuangan parti konservatif, parti buruh, parti liberal dan sebagainya. Masing-masing tidak jelas dia punya, masing-masing tidak terlalu tegas dari segi pendirian. Misalnya parti liberal parti parti demokrat di samping terima idea bahawa hak asasi perlu dijaga dan sebagainya mereka juga setuju beberapa sekatan beberapa dasar yang bercorak membangunkan negara perlu dikenakan. Ya, ini memang parti yang liberal tidak lagi liberal macam dulu, parti yang konservatif tidak konservatif macam dulu. Ini memang satu fenomena yang kita saksikan di kebanyakan negara di dunia, termasuk negara kita. Apa yang persamaan boleh dikatakan, apa yang jelas dengan kedua-dua, apa yang kita boleh katakan persamaan dengan kedua-dua ideologi adalah Keadaan di mana kedua-dua parti mengakui bahawa corak pemerintahan berperlembagaan, sistem raja berperlembagaan, corak pemerintahan demokrasi berperlembagaan, semua ini adalah dasar-dasar yang perlu dan mesti dipertahankan. Dan yang membezakan kedua-dua boleh dikatakan parti-parti politik sama ada yang konservatif, liberal pada hari ini susah nak di bezakan. Boleh kata liberal tapi kalau kita perhatikan dia punya perjuangan dia bukan liberal macam dulu. Uh, dia bukanlah uh, konservatif tulen, bukan liberal tulen dan sebagainya. Apa yang kita lihat pada hari ini adalah satu campur adukkan unsur konservatif menjadi liberal, liberal menjadi konservatif dan sebagainya. Apa yang jelas kedua-dua parti, kedua-dua fahaman ini, liberalism dan konservatif ini bertentangan dengan komunisme. Jadi kita boleh lingkungkan sebelah kanan fahaman liberalisme dan konservatisme dan di sebelah kiri lawan dengan komunisme. Sekian tinjauan kita tentang ideologi konservatisme. Seperti mana kita telah lihat ideologi konservatisme banyak pengaruhnya, banyak parti-parti politik memang berasaskan ideologi konservatisme. Dalam Kuliah yang berikut kita akan lihat satu ideologi yang berpengaruh yang telah menukar corak serta proses politik di benua Eropah dan seluruh dunia iaitu ideologi fasisme. Sekian, terima kasih dan jumpa lagi.